Ya, assalamualaikum. Saya nak bagi tahu cara macam mana ni kan. Biasa orang yang beli peruk eh. Ha. Kita cuci ke tak beli ke? Dah dah tu. Nampak tak? Nampak? Ada jempu. Tak ada lagi tu. Dia kena nyala merah sini ni. Ada orang nak kecek aku tu. Oh, share dulu. Share dulu. Ketan ni sebelum ngorik ni. Itu merah tadi. No, no. Ada dia? Merah. Share dulu. Keras, okey. 15 orang ya. Hati so 50 orang ya. Boleh. Share dulu. Tek-tek screen saya share dulu. Sapok. Tapi dia boleh lemak kaktor je. Kuat weh hadiah. Terima kasih. Keling-keling. Dengar bakun. Tapi atas tu pahit. Assalamualaikum, Mek. Assalamualaikum. Ada dari Zimbabwe. Zimbabwe pun ada. Zimbabwe ada. Buat gapo tu. Hamsani, Mr. Waleti. Oh, terima kasih bagi gift tu. Hafizi Rahman. Terima kasih. Sapok sama, terima kasih. Okey, masjid. Jepuk. Jepuk. 169 orang. Tak ada lagi, tak ada orang metok lagi. Ada ke siapa-siapa nak kerja dengan sama ni? Boleh puas betul-betul. Eddy, 7484, terima kasih. Nanti ni lah, meh. Assalamualaikum, sameh. Macam merah ni? Aduh, kecik. Masuk ke merah? Masuk lah. Pasal dah ribet. Habis bateri? Mereka hansi sage tu. Aikon sebuah moga. Nama. Buat acar ke? Boleh. Tokai ikon ni. Udah. Tokai ikon. Tanya kerja orang ni. Tak boleh kerja raya. Nak sama. Assalamualaikum eh. Waalaikumsalam. Duk ke apa ya? Ada meh duk nyenggeng. Duk nyenggeng? Oh. Kerja. Baik sehat. Lepas raya buat pilih pula. Pilih? Haa, pas raya. Buat pilih pula. Cerita ke apa, Mek? Tunggu sami tu. Mek nak cerita ke kita? Tak cerita. Sekarang dia dengan awak tak siap je. Mek duduk mana tu, Mek? Duduk rumah. Rumah adik-adik. Oh. Gerbek ke tak? Tak. Tak gerbek. Tak ada hadiah raya ke? Kenapa meh? Hadiah raya tak ada ke apa-apa? Hadiah raya meh. Ha. Ui lah gapo pun. Mau nak ikan apa meh? Tidak boleh pergi makan nasi kali ni. Kalau ui hadiah raya. Meh duduk mana? Duduk rumah kali adik-beradik. Madi. Meh nak pakai gapo tu? Eh? Meh nak pakai gapo? Ikan bakar kali ni. Oi, kebaka mahal me. Mahal, jauh gapo umur ni. Oh, bu ayah saya ke? Kau ada? Ada rumah jauh. Kau mana me? Eh? Kau mana? Gapo? Kita nak belanja me sore boleh kalau nak belanja ramai-ramai tak boleh me.
Ajak pergi dua orang ya, dengan adik-beradik. Ini nak bawa kita lah ni. Nak aku nak panggil meh sekapu nak belanja makan tak boleh meh. Eh, bukan sekapu. Kita sahur. Kita sahur ya. Raya setahun kali. Raya setahun kali ya. Nanti meh atas nombor akaun kita. Nombor akaun kan tadi? Ada ke tak? Tak apa, tak apa. Atas ni? Atas aku ada kau tu. Ini nak ui je. Nanti mesej lah kita. Muka gambar tak kali orang nampak ke? Wak-wak nampak gambar. Tak boleh muka meh. Pasal tak cukup RM1,000. Oh, tak cukup RM1,000. Pakat polo kan eh? Nangis meh. Kita semak. Polo dia. Dah we idea. Gak apa-apa kita nak pergi malam ni. Nak terbit makan ni. Apalah. Meh atas nak buat kamar. Kereta api ke? Kereta api ada kereta api? Kereta api. Haa, boleh dah. Dua orang yang makan. Tak apa, meh. Kita personal ya, meh. Tak perlu nak atas kereta api. Kita atas nombor ikan. Meh atas nombor ikan, kita atas. Haa, yang atas nombor ikan dia. Ya, ya. Oh, tak apa. Nak kan? Tak apa, tunggu. Siapa tu? Abel? Adik-adik. Haa, nak kejap dah. Ini nak kejap yang mula. Haa, kejap dah. Meh tak kira ya kau? Oh, baru kena raya ni sudah lah. Tak tahu macam Samir? Samir esok jamu nasi pun dia. Kalau main panah, ya kita ke pasal ekor. Oh, kerja pak jual ekor? Kerja pak ekor? Dah? Ada orang pergi pasal ekor rumah main lah. Oh. Kalau main nak sejuk lah. Sekarang main sejuk dah. Ada ekor, ada jual rumah. Ekor meja. Ekor meja? Ekor meja main. Ada dah. RM1,000 ya beli. Kok mana? Kok boleh kira? Guna pelak lah. Guna pelak lah. Oh. Mahal tu meh. Nak beli dah ada. Tu, ekor tu. Ada dah. Sejuk ke tak? Sejuk kena cuci. Oh, kena cuci meh. Kena cuci. Oh tu meh. Orang tagih tu. Terima kasih. Oh, banyak terima kasih. Alhamdulillah kita makan meh, orang tagih orang banyak. Apa yang tagih ni? Tak ada pria. Baik span. Haa, orang hijau air ni biasa ni. Tengok. Orang hijau air atas aku meh. No, orang hijau air ni. Air kelata? Oh, span ni. Suruh hijau pergi mata air negara ni. Dah. Beh, atas tu beh, mana ni beh. Kita nak tubik mana ni. Tu, dia nak ngata lah tu. Haa, tengok tu. Sejuk tu orang tokek kau masuk. Kita api cakap lagi kau mana ni nak pakai ke bakar ngawui siapa main minta dengan kita kau main minta dengan siapa minta dengan Abel boleh main atas nombor ikan lah kita atas nombor ikan kan kita tak bakar main dalam TikTok oh ya dia masuk ke TikTok tak apa mesej aku TikTok lah. Kalau main mari pasir putih kita belanja pasir putih. Kalau main pasir putih rumah duduk pasir putih. Dah pasir putih rumah. Oh, ha. Tidak boleh pergi pasir putih kan ni. Oh, jauh meh. Tak ada pasir putih. Dah, kapung kau pasir putih. Pasir putih. Adalah meh royak meh duduk mana kita tu bi. Oh, tinggal nombor telefon. Buh nombor telefon. Buh nombor telefon boleh, buh nombor telefon. Nombor telefon boleh. Jangan meh, orang telefon kita. Oh, kita telefon dulu. Ada mesej TikTok eh? Buh ada mesej TikTok, boleh? Tak ya, meh. Kita atas transfer lah. Kita transfer. Haa, tak apa. Dah, boleh tak? Kita atas. Meh nak makan kat. Tak ada hal lah. Tak ada lah. Setahun kali raya, okay? Oh, tu lah. Habis meh nyanyi dulu lah selagu. Nyanyi lagu ke apa? Kita pelakon lah. Nyanyi tak boleh. Pelakon tu boleh. Baru ni ekspedisi boleh. Tak boleh. Karaoke duduk rumah. Karaoke duduk rumah. Boleh gini pun. Boleh tak andai tau. Tak andai. Teras lagu. Like the wing tu. Orang nak dengar. Boleh pakai atas kereta api tu. Cepat meh. Ada orang nak atas kereta api tu. Lagu... Lagu Awi eh? Rekut. Lagu Awi. Ekspedisi lah. Awi, wing. Wing. Haa. Wing kita tak minat mana no wing meh. Kita minat ekspedisi. Tapi payah lagu. Lagu kau boleh lebih payah kita tak anda. Oh wing ya meh.
Cari perhentian masihkah aku di situ? Memerhatikan suasana dalam pandangan kekaburan. Melihat diri sendiri. Pada? Boleh? Oh, aduh. Segak hati ya? Tak, payah je kena ada karaoke. Karaoke di rumah. Boleh dah, weh. Boleh dah. Sedap dah. Ha, boleh. Ya. Nanti lepas raya kita berlakon, eh? Oh, ya. Beres, meh. Meh belakang cerita gapa pula. Sejuk ke tak? Drama sport eh. Drama sport eh lepas raya ni. Oh, banyak melo ni berlakon eh. Ye, you pagi apa pasti putih kot tu. You pagi. Ada you pagi ha kita kenal. Ha, you pasti putih. Kali kita ni. You pagi. Ha. Oh, you kali yang kita. Yo aku tak pagi. Ha? Backing duk dia. Jadi dia pelakon. Pelakon lah dia. You pelakon lah. You. Tak backing mana merah. Tak backing yo. You pelakon. Banyak sami video. Kita suka tengok Mel steady. Tapi kita tak boleh buka muka meh pasal kita tak cukup. Tak cukup. Oh, tak cukup. Tak cukup 1000 dia. Yo, kita tak cukup 1000. Tak lepak kat polo belaka. Oh, tengok alang ni pakak polo. Kita tak ada konten meh, kita ekong ya. Oh, ekong ya. No bagi ekong ya kita. Kita ekong, masih ekong lah. Yo meh. Mau masih ekong. Tapi Johor meh, bukan sini. Oh Johor. Jauh eh. Jauh. Jauh meh. Cari makan. Oh, hari ni makan nasi mau pergi hari ni ke bag ni. Dok meh kita duduk rumah jaga anak ya meh. Oh, takut makan, tak ada gebel makan. Klik kapur. Tak klik kapur ke? Ada kapur ni. Hari sini. Oh, kapur ni. Ha. Oh. Kalau dia kata meh mari pasir putih boleh boleh belanja cekocok ko gapo ko. Jalan jeng. Jalan kan dekat jalan jeng. Pasir putih jalan jeng eh. Hari raya. Yo dah. Jeng lah. Jalan jeng. Lo ni. Tu tu ubi tu. Jalan jeng. Orang ada. Aci tunjuk suasana depan kali meh nak tengok. Depan kan? Pusing kamera tu nak tengok. Duk mana? Ha. Oh, tepi sawah meh. Tepi tak ada air. Tepi tak ada air. Meh, meta baru ni kan meta motor. Orang curi. Ada je ada. Motor. Tu motor ada. Orang curi baru ni apa motor? Tahu budak mana ambil. Lepas tu, jumpa mana? Lepas tu, orang telefon. You buat lari. Hasil bo. Hasil bo tu. Kesedih. Meh ada orang tanya tu bila nak bening. Tahu tak jumpa lagi. No, punya kata banyak ramah. Tak jumpa lah, tak ada tu lagi. Tak jumpa lagi. Ya. Ah, kalau jumpa kita nikah. Meh cerita, meh dulu askar sungguh eh? Oh, askar watan ni lah. Pengaruh ya. Limun yang boleh ke? Lepas tu? Demen ni. Lepas tu berhenti malah. Lima ni bulan tu kita berhenti. Demen ni. Oh berhenti tu? Oh berhenti. Sungai Doi eh. Kuala Kerai. Oh Kuala Kerai. Kat askar je kita. Lepas tu tak ada boleh pecing ke meh? Tak ada. Berhenti. Berhenti. Meh, orang tanya tu, meh. Enggak, dia tanya tu. Dia tanya ke apa? Drama orang nak komen. Tahu. Tak ada eh, tak ada tulis. Hah? Tak ada tulis. Tu, ada orang tanya tu. Dia tanya, Haji tunjuk kat askar. Apa awak? Ada. Ada. Oh, tak awak. Tapi medek kawak ke apa meh? Eh? Azlan medek lah kawak ke apa? Odeh, kawak pegawak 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 peg
Ne wule. Papa po, papa po me. Eh, di mana? Eme? Ha? Papa me buti. Malah ne wule, apa tu buti? Malah. Haji tabi hormat sekali nak tengok. Kalau kalau askar. Ha, tapi nak tengok tabi hormat. Tabi anak gitu pun bagi gitu. Papa pagi bagi. Patut tu lepas tu kena lak kasut dengan api. Api liling. Oh, nak suka lah. Oh, nak suka lah. Api liling. Gitu hari-hari. Askar. Lima nebu lah. Lima nebu lah kot. Lak kasut. Lak kasut gitu. Pagi ambil ambil liling kat. Layu api gitu. Oh, nak suka lah. Mereka. Oh, nak suka lah. Tak ada. Lepas tu bagi tak ada lah. Bagi kita lah. Hmm, gitu lah askar. Bukan polis. Askar. Polis aku lain. Tapi me me tegah dulu dok. Eh? Me tegah ke dok dulu? Tegak lama tu. Hmm, tahun berapa kita masuk? Lama. Lama dah. Lama. 2000 apa tahun lama. Kedai burung tu. Siapa siapa? Kedai burung kita kerja situ. Lepas tu me pergi jual kok ke kau kan? Ambil ambil burung buat kau pergi jaja gitu. Yui 40 ya nasi lepas kok sebuku. Yui. 40 yang sehari. 40 yang sehari? Ha, nak na, okok buku, nak nasi buku. Pagi. Kerja, kerja siapa pukul? Kerja, kadang-kadang aku 12, lep aku 1. Lepas aku 3 pula masuk. Begitu. Oh, kali lagi 2 kali, sampai 10. Kali lagi 2 kali, sampai 10. Lepas tu, kira berapa kali sehari? Kita 2 kali kadang-kadang. Oh, banyak dia gaji pada kita. Hmm. Mes, sebab banyak kita je. Hmm. Meh belanja kita, kita belanja meh. Hmm. Kalau ada orang beli, ada orang beli, tak ada beli. Kalau tak ada orang beli burger, tak ada beli. Tapi kadang-kadang ada, kadang-kadang ada. Gitu. Tak apalah meh, kita belanja meh, nak makan malam ni. Tapi, tak banyak lah. Meh sore tu boleh lah nak makan tu. Oh, kita kita pergi dengan adik-adik kita malam ni. Anda nak keluar adik-beradik ke? 400 tak cukup meh. Dah eh, temen kita makan. Ya tak, ya tak apa, ya ada biti dah. Eh, ya ada biti dah. Kalau bawa sekapar, 1000 tak cukup meh. Oh. Habis dengan beng-beng kita jual hari ni. Hmm. Jangan. Jangan meh, kita jual. Habis beng, iek, iek meh pun kita jual. Hmm. Tapi kalau meh nak makan, boleh lah. Kita belanja. Oh, boleh. Messi, tapi kita we tak banyak eh. Lah, cukup-cukup meh lah. Messi ikut titik ah. Ha, meh, meh WhatsApp kita. Me apa mesej ah. Anak apa orang dah? Kita baru lagi meh, muda lagi kita. Dah apa orang dah anak? Adalah dua. Oh, dua orang dah. Ramai dah kali kira. Ramai ke? Oh, ramai dua orang. Kita nak cukup lima meh. Oh. Ba eh beres eh orang lain pula nak masuk eh. Ah beres meh. Ha, baik baik. Nanti me PN eh. Nombor kau. Ha, tak apa. Me mesej tu kalau me tak mesej kita senyap me senyap ah. Ha. Bisu mesej kut itu. Mesej kut itu ah. Oh, tak apa. Ha, me mesej kat titik dah. Ha, kita perlu duduk. Ah, kita perlu duduk. Okey, baiklah. Assalamualaikum eh. Waalaikumsalam. Nak letak di mana ni me? Kita tak pandai. Ada 4 orang. 4 orang. 4 orang lalu ni? 4 orang lalu. 4 orang lalu. Tak boleh nak kecek payo. Good. Nak sama orang. Kalau ramai-ramai. Ni orang ni? Down jadi. Mama Isai. Untuk limu ramai. Mama Isai. Ramai. Ha? Limu. Tak apa. Kecek eh. Orang nak kecek ke? Raya saya ada. Mana ambil alat kali. Tak mungkin orang. Amat Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni ngajar mana? Selamat hari raya. Selamat hari raya. Bau klik ngajar mana? Kita kelah. Orang gapo orang panggil pelakon ngemi tu. Nama Pak Abu, Pak Abu gitu kelah pondok si eh. Pak Abu. Tapi hari. Pak Abu.
Abu pak abu pelaku dalam budak go tu menuju pak belale sami sadli. Mai kate. Ha yalah. Kawe kelari yang ngaji sekali tadi yo. Sami mak we ada pula mari we dah. Duri ke? Oh. Bawa balik rumah dia yo. Okey. Ne, arna gana ya arna eh. Ndan ni. Ada nak apa ko? Nak apa ko? Eh, kita nak pergi juga. My one ni lagi nak pergi kedai Syamil Sadli. Eh, pakai nombor mana lah ni? Ni nombor ni. Nombor tu. Nombor mana? Nombor tu dah. Nombor tu dah? Nombor Syamil beli. Oh, Syamil beli tu. Oh, Syamil beli. Nombor tiutok tu. Eh, kau mana? Oh, Syamil beli je. Oh. Saya tak ada banyak nombor telefon. Tunjuk telefon, tunjuk telefon. Ni? Nampak? Oh, nampak, nampak. Ya, Syami beli. Ha. Duk pasal telefon. Tahu macam nak ayat tak ada lain ke? Tak boleh sama. Hari-hari pun tak boleh. Oh, payuk. Oh, payuk lain pun kita. Eh, lain pun kita payuk. Ada gaya yang berdaya. Mana? Tanya dah bodak-bodak kau ni, siapa kau lah sendiri? Eh, Samir di mana tak nampak saya dua? Eh, ngah eh kalau Samir. Ada mai rumah kita ada. Kita ada je rumah. Tanya duduk apa mana? Kapa, tanya. Kapa mana ni? Ya, ya, yang duduk apa mana? Kita tanah merah eh. Tanah merah? Oh, itu ngapain mana? Pondok mana? Eh, di... Ni ya di tani. Oh tani. Kali ada adik anak Time. Tani kali ke? Oh. Anak Time mana? Anak Time ada tani. Anak Ija. Nama gua? Adik anak Ha. Ija. Nak anak Ha, kena anak Ha. Anak Ha. Oh, kena ya. Ya, anak Ha itu ngajar situ. Ya duk ngaji situ. Hidup ngajar tani. Ya orang lama, orang lama tak silap dia, tak silap kahwin orang lama suruh. Oh, orang lama. Lama dah dia. Oh, tak silap awe. Bapa jumpa sama dia. Kapo. Dia mau ngajar pondok cikgu kau kan? Mudik kau kau gapo? Cikgu ah. Ustaz. Ustaz. Oh, gitulah. Dia pun gitu eh. Eh, tak boleh atas hadiah kau raya ni. Tak ada ni tu. Hadiah raya. Eh, nak pergi. Nak pergi. Go, go mo. Nak pergi, go mo. Tak boleh atas hadiah raya. Tak boleh atas ke? Atas hadiah raya ni. You widow ni. Hadiah raya ni. Ikut agak apa pun. Oh, singgah. Hadiah ikut agak apa pun. Eh? Kita tak ada pergi eh. Tak cara telefon lah ni. Sibuk. Oh, sibuk. Biar sibuk lah. Lah ni dua baju Messi adah lah ni dua baju lah ni. Baju apa? Baju boru, boru baju gambar Mei duk main boru gapo di. Mana Melaka ke mana? Boru go tu. Mana boru macam ni? Boru apa? Adah. Abu Gabriel ses eh? Boru warna-warni yo. Ada baju yo si ada baju. Baju Mei. Baju tu yo baju ya, baju lah kau nak baju ya. Duk rumah saya. Baju duk rumah saya. Oh, Allah. Moga rumah dia hok nepoh, hok jahit. Moga hok duk rumah dia belakang. Nama, tak pernah nama. Sejak belakang tu. Lepas raya ni belakang ni. Lepas raya. Drama sporter. Eh, nak pergi rumah ni kan ni? Nombor tu. Kan nombor tu? So, you WhatsApp message kot dia tu, message kot dia tu. Oh, lah ni nak nombor eh. Siap takut balik bagi mail ni. Oh, message kot dia tu. Message kot dia tu lah sebenarnya. Oh, message kot dia tu eh. Oh, message kot dia tu. Gapo-gapo, kita hello, kita WhatsApp apa, hello dere dere. Oh, hello dere. Dere ni, we call ke nak kali pulak ni. Oh, kena ikut. Oh, kita ya. Beres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bahaya ustaz. Oh ya ustaz. Ustaz bagus. Ustaz bagus lalu. Wiya dia mak. Ya wiya dia ke? Tahu nak tengok. Kalau 42 ya pula. 80 apa? Ha, lain lebih. Ni baru out on. Ni kopi yok tu sialah. Dok ya ke ikut-ikut terus teh tak apo. Sorang-sorang apo. Dua gajah ni. Oh, dua gajah. Tak apa sorang-sorang apo. Ikut terus teh. Mana bagi gigi oh, tak ada nak baca ni. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, dua. Ramai-ramai. Dua gapo tu? Oh, duduk saja eh, ni. Oh, duduk saja. Eh. Sudah eh, tak akan nasi sinyal lagi ke? Sinyal lagi. Eh, baru lepas, baru lepas. Baru lepas. Oh. Me sihat ke dok? Baru sudah makan sinyal lagi ni. Wah, terbaik gitu. Eh, tak belakang lah kau. Hello, tunjuk dulu. Gapo? Tak belakang lah kau. Lepas raya pula. Lepas raya ni drama sporter. Drama sporter. Ha, lepas raya. Buat mana? Buat atas sami, buat gi mana? Oh, atas sami. Ya. Ha, sami buat gi belakang. Ini buat skrip lah ni. Lah ni buat skrip. Oh, terbaik ni. Ha. Oh. Tahu dak kita duduk mana ni? Mana? Kita duduk Negeri Sembilan. Oh, jauh Negeri Sembilan. Eh, dekat Melaka tu. Oh, dekat lah. Ni sepadan Melaka tak? Oh. Negeri Sembilan tu. Kena pergi ke Melaka tu setengah je. Hello? Oh, ni sepadan. Jauh tu. Oh. Bawa tak kena Kelantan. Eh, kita bawa balik lah. Ya. Yeah. Eh, tak ada hadiah. Hadiah raya ke nak we? Hadiah. Hadiah raya. Ha, nah, we ada berapa pun. Oh. Nak beli lah. Boleh ke? Eh, tu dah hantar tu. Tu, dia tengah hantar. Ha, hantar dah. Oh, remah tu. Oh, kita memang tak kita beri. Kalau ya, tak ada orang kaya. Boleh beli orang lain ni. Buat gini ya, tanya gini ya. Oh, screenshot. Oh, screenshot. Dia tengah hantar gini tu. No. Boleh beli kaya. Oh, wah, tak boleh. Tak boleh nak atas eh. Ikut agak berapa pun. Askar hadiah lah. Ikut agak berapa pun. Tak apa, main nanti lain kali kita masuk pula. Oh. Kita uji hadiah tu. Oh. Git. Oh, mana? Dia dua kali. Buat. Eh, raya tak klik kau, raya. Raya tak klik kata kau. Oh, tak balik lah. Kerja gapa duduk Negeri Sembilan kerja gapa? Kita nak jual bergo, jual bergo. Oh, jual bergo. Oh, tak kira bergo lah. Oh, Hamlet ada tak? Eh, Hamlet tak tak, Hamlet tak. Hamlet. Kalau mari-mari kot ni, singgah kedai kita kat, kita buat paling sedap. Dan, Negeri Sembilan, kapung ke apa? Bahar kot, bahar ada Negeri Sembilan? Kalau, bahar ada eh. Kalau pindah kau, kalau pindah ada. Mana ada. Duduk? Mana? Kalau pindah alik atas sikit pada rumah kat kita ni, kita luar ni kita duduk Pasir Panjang. Oh, Pasir Panjang. Kalau Kelantan, Gata Panjang. Sini Pasir Panjang. Pasir Panjang? Kita duduk alik. Eden tak kerja, Kobah tak alih. Apa kono jang? Apa kono jang? Dah, orang Negeri Sembilan gitu dah. Ayolah tu. Ayolah. Negeri Sembilan. Banyak kali dah kata-kata kita nak minta-minta hari ni baru boleh masuk. Ya. Ramah ni baru boleh, ramah lajak. Oh tu hari ni baru boleh. Baru boleh. Oh, boleh kopi. Rezeki kita hari ni tu. Ha. Oh, tidak boleh kecek lagi. Ni yang boleh kecek kali pertama boleh kecek ni. Oh, kalau tak ajar kecek lagi tu. Oh, kita minta tu tapi tak boleh. Hari ni yang boleh. Oh, payah juga. Ya payah juga. Ramah. Ramah tak orang ni. Oh, ni duduk rumah siapa ni? Rumah adik kita. Ni ada bedah ni. Oh, adik. Oh, muka kalau tengok dekat rumah tu.
Kalau nak pergi mana pelakon gapo adik kita bawa ah. Kalau ada promo gapo ke? Promo gapo dia bawa kita. Oh. Bawa kita. Ha, dia bawa kita. Kalau adik beradik yang gitu molek ah. Ha, dia bawa kita lah. Oh. Tak jual burung lah kalau ni. Ah jual lagi nak burung apa? Ada pelakon cantik ada. Cantik ada. Mabuk cantik mabuk kuning ada. Mabuk kuning ada. Cantik. Satu lebih. Bunga buk kuning 35 ya. Ngobok kuning. Ha, 35 ya ngobok kuning. Oh. Paling tak. Ada nak kita. Kalau duduk kampung kita ni dah. Duduk negeri bila. Ngobok kuning. Ni pak kita jual tu. Pak kita jual ada tu. Panji. Dia jual kat mana? Kat Panji. Panji. Ha, Panji pak kita lalak. Jalan nak kita lalak dia. Situ. Oh. Nah, kita ada lah. Tak apa kalau nanti kita balik kampung kita singgah ha. Ah singgah kita aja kita murah dah. Oh. Kita murah kalau nak nak. Allah. Jangan orang ambil ni. Tak apa, kecil dulu. Patut eh, orang lain nak masuk pula ni. Okey, beres mi. Terima kasih beres. Sudi. Sudi masuk kawan ni. Ah, beres. Okey, Assalamualaikum. Ah, kena syak. Latihan. Mula-mula. Ha. Beres. Okey, terbaik. Terbaik. Ada lagi. Sama. Saya ikut duduk tegis tu. Pecah-pecah. Jangan lama-lama. Ini habis mak. Oh, ni atas. Ha. Mek atas kali dulu. Sana ni puan yang atas kot. Takut yuk support. Takut jadi orang posaan ni. Yuk duduk tunggu lama. Yuki apa? Yuki. Amin Yuki. Apa yang tak? Nama Asti. Hello, Mek. Hello. Dengar ada? Oh, dengar ada. Dua agapa tu? Kereta. Dua agapa? Kereta baru nak tepik gengar je ni, Mek. Oh, nak kereta tu? Geng tu. Eh, bukan. Duk rumah. Baru nak gengar. Duk rumah? Oh. Duk minat air rumah? Nak gengar. Duk tengah buat open. Gambar tak tubik lah gambar. Gambar tak tubik, main tak pandai. Tu kereta apa dia tu? Kereta apa dia? Tak tahu ambil mana gambar ni. Tak tahu ambil mana. Oh, kita main ambil lah gambar mana. Duk kapung. Duk kapung ke apa? Kapung ke apa? Kita duduk kapung. Kita ha, kapung ke apa? Pasir Mah. Ha. Ha, Pasir Mah. Luka pun. Eh, kita pergi Bluka. Sambut anak yatim yang itu. Oh, dekat lah. Eh. Dekat lah kita. Ha, Bluka. Kita nyanyi. Oh, boleh piti. Ya, we piti. Adik kita bawa pergi bila-bila itu eh. Pak anak yatim Bluka. Pasir Mah kita pergi. Yui makan, yui piti. Kita pergi. Tapi kena nyanyi ya. Kena nyanyi ya. Kena apa? Kena nyanyi. Oh, kena nyanyi? Ha. Kita bawa karaoke ke situ. Pergi nyanyi situ. Oh, demo boleh nyanyi? Ha, pelakon boleh nyanyi. Sahaja. Boleh. Eh? Oh. Kita dengar sikit eh. Kena nyanyi sikit eh. Tak boleh kena ada karaoke pun boleh. Di rumah kita karaoke. Oh, tak ada mak tak boleh lah. Ha? Ha, tak boleh. Nak tapis suara tu. Suara kita tak nak tapis lagi mana. Oh. Ha, biar Amin. Ha, nak masuk lah. Nanti kita berbikti mata lagi. Ha, Amin. Ha, nak masuk pula. Lo que me ayuda. Hello. Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, warna suara kuat akhir daging ke tu? Ah, oh, kuat akhir daging. Mabuk daging. Oh, tak habis suara nampak tu. Sehat oh. Ni. Duk kapung apa duduk ni? Kapung apa? Ada lah ni duduk di Macet. Oh, Macet. No.
Macam. Biasa mari lah sini. Kendesa mana Kendesa? Kendesa lah ke Kok Lana. Oh, Kok Lana? Oh. Tak gaya, tak pergi gaya mana kau meh? Eh, Bukit Belah. Eh? Bukit ke? Bukit Belah. Bukit Belah mana Bukit Belah? Macam. Bukit Belah. Bukit Belah banyak ha. Sini. Nak hok belah ke mana? Oh. Dekat rumah ha, Bukit Belah. Oh, jauh lah. Tak dekat mana, jauh juga. Oh, jauh juga. No. Kerja apa? Ngajar ke? Apa tu? Kita ngajar uduh-uduh. Oh. Hmm. Oh, pondok macam lah. Oh, kita ngajar. Tak ngajar pondok kita. Kalau mendengar. Oh, kalau rendah. Kalau rendah. Mana macam lah? Hah? Macam lah. Oh, ngajar budak main bola. Oh, main bola. Macam wakil kelantan bola ni. Oh, yalah. Ada wakil kelantan budak-budak bola ni. Ya. Meh, lo ni natal ke hosjuk lo ni kalau pega? Oh, nak beli binatang lah. Hosjuk. Bumurah. Bumurah ni? Oh, ada. Ada 30 ekor kita bumurah ni. Kalau nak seko boleh lah. Seko berapa? Seko 40 seko. Ya. Kalau 40 ya. Kalau nak cari kalau demo nak Messi pun tidak lah. Messi pun tidak. Ha, kita tak bermurah. Kedah mana main Panji? Wah, Panji. Kedah kita tu. Ya. Depan Masjid Yamik eh. Masjid Yamik. Depan Masjid Yamik Panji. Ha, ada situ kalau lagi. Kalau kita ada yuk boleh murah lah. Kalau pakai gigi beli gitu yuk mahal. Kalau kita ada murah lah. Kalau kami duduk situ kedai sama lah. Tak ada lah murah kita. Kita duduk kerja situ. Ya. Ha, duduk kerja situ. Ha, boleh eh. Nak cari kat seko. Oh, ambil seko. Murah. Wah, hitam putih. Biru putih tu. Ya. Bawa sejuk rumah. Dia kukuk eh. Jadi galik. Ya. Tenih lah jadi. Dia kukuk sama. Haa. Barulah tu. Sejuk. Biar ambil buah murah seko. Banyak kedai tu. Tapi buah murah. Saya ni tu saya. Saya tak ada lagi ya. Oh, saya ni beli saya pun tak. Saya lagi. Babakah air lagi. Oh, pun ada kotak gitu tak boleh? Tebuk lebih. Tak boleh. Yang boleh saya molek. Ya, mampu panah dia yang gotol kotak. Ya panah. Dia kena buat saya. Eh, saya puluh ya ya. Kedah kita puluh ya saya. Ya. Ha, puluh ya saya. Besar mana saya tu? Besar, you buat dengan gotol bulu. Warna kuning. Oh. Ha, pasti sakut lah rumah. Ya kukuk jadi, ya kukuk macam jadi galik kita. Ada main ni. Jadi galik semua ya kukuk. Buah gotol. Bau tak puas kita tu. Ha. Dah. Seko cukup lah seko. Sekala oh, seko badai lah. Eh, raya ni tak ajak atas hadiah kita ke? Oh tu lah, ajak nogi kedai sami tu. Ni lah, atas hadiah ni, gotu ni. Oh, gift. Oh, atas gift, apa ikut lah. Askar boleh makan nasi lah. Singo. Ikut gapo pun. Oh, singo kau. Tahu ya, adio gayo, okay? Oh, nanti kita... Pak kita ejah burung tu. Burungnya yang musim, kita ejah lah burung tu. Telepon kot ke apa? Telepon kot. Telepon ikut titik. Messi titik dah. Atas nama telepon Messi titik. Ya, boleh. Haa, atas. Pak kita ejah burung tu. Ya, selain burung, apa lagi, meh? Ada juga? Arnak ke apa? Arnak ada. Arnak ada. Dia lagi nak beli arnak buat gebe. Kau tak boleh? Tak boleh, dia kena lembu lah. Ya. Oh, kecil. Ah, awak nak kena lembu lah. Mana boleh arnak. Dia kena lembu lah kau. Tak boleh. Dia kena lembu. Beres. Mana boleh. Eh, wih adio. Hati ada kita tu. Eh, nak beli. Ha, beres. Tawi bunga-bunga kau. Ha, kisah alih belakang tu. Ha, beres. Ha, okey. Tak ni mahal kau tu dia macam nak panah. Panah ni. Oh, mahal kau tu.
Pok api, api awi. Tiga pak ya awi. Pak kat mana? Apa sih? Apa gaya? Apa gaya ada? Tak dua gaya. Oh, so, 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 ni, ni. Pahming. Bapa tu? Tu saya ke apa tu? Pahming ya tu? Nama. Oh, ya. Widok ya so. Abang Jamil 99, terima kasih Abang Jamil. Dia kena cokok ni. Kali ya. Elek nak ngorik dia ni. Ngelah anak ni. Ngelah. Ngelah. Cokok ni ben pulak. Tobik kan. Tobik kan lain. Sorry lagi ya, ni. Macam mepong mata. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meh, sihat ke? Oh, sihat. Eh, duduk mana tu? Air raya deh. Pasir Putih. Sama air raya. Eh, duduk kapung ke apa? Kapung ke apa? Pasir Putih juga pasir meh. Raja mari. Oh, dia pasir. Pak orang main air tujuh tu. Oh, ada glosor apa. Oh, kita pergi dah. Berapa kali lah kita pergi? Kita ni ni. Oh. Dah mari kat mana kita kan? Meh, ambil gig eh kau gebel tahun ni. Adik gebel ya, kita dah adik-adik. Oh, gini nolong-nolong gitu lah. Haa, tolong-tolong, share lagi gitu. Oh, tolong-tolong. Oh, bagus lah, ada gig eh. Tu dia klik. Lepas tu lah ni, tiap-tiap kita meh. Kedah buka kau kedah? Kedah esok. Esok buka, esok kerja lah kita. Oh, eh, ni cuti lepas gaya, lepas gaya ni pelakon drama sporter. Drama sporter oh, pula. Mengen Sami ke? Ha, nak Sami, Sami. Sami Sami duduk dengan white screen tu. Sami duduk dengan white screen. Dia tak ada lain Pak Yo. Pak ni mari bolak ke? Ha. Sami duduk aktif. Oh, Sami white screen. Oh, esoknya kerja dapat kedai burung ya. Esok. Pas minggu lagi Sami pelakon lah. Oh, main masuk pelakon sekali lah. Drama ha, sporter. Kali. Orang Tino tiga, eh. Orang Tino empat orang pelakon baru. Kendangnya aja. Ha, ada orang Tino. Empat orang pelakon baru. Boleh eh. Kita sahaja. Eh, tapi wak pilih tu pukul 4 ke 5 siap lah. Boleh kelih lalu ada telefon lah. Yang masuk ada telefon lalu. Oh, ya wak lah kau orang tu. Ya, drama sporter kan macam drama. Ah, drama sporter. Oh, betul. Nanti kita tengok. Di mana? Meh. Ah, itu beli Astro Puh itu. Astro Puh. Oh, ketapi. Oh, ketapi. Astro Puh ke itu? Ketapi. Ha, ada tengok dah itu. Ha, tak ada Astro Puh. Kita pergi ambil keropok dah. Dah, kemah dah. Ah, kemah meh. Oh, eh. Gamai. Dah, kita pelakon style Mak Saleh dah pergi ambil keropok dah. Lah dah. Mak Saleh dia pelakon gitu. Eh, Mak Saleh dia pelakon gitu. Ya, ya. Kena belajar kecek Mak Saleh sikit weh. Belajar kecek Mak Saleh tu. Hello brother, what do you want? Ha, what do you want? Demi aja mah, ya mesti apa sih? Eh? Oh, kita pergi mandi. Kita pergi mandi. Tak boleh sorok ni. Dengar. Ya, sorok yang selalu. Dengar. Dia pasu kita pergi mandi. Situ raya ada grosor tu. Grosor atas bukit. Dia aja mandi dah. Oh, apa tak aja. Kita pergi. Jelene dia pasu. Lagi jelene pula. Eh, lagi jelene pula. Bakaya. Bakaya jelene. Lagi bakaya jelene. Ada atas lagi weh. Ha. Sedap situ suka. Eh? Dia line dia buka alik bawah saja ya lah ni. Dia tu. Oh, alik bawah saja. Ada ada kis baru ni. Eh, ada orang lemah hari tu tak? Ha, ada orang lemah. Oh, ada orang lemah. Ha, ada orang lemah. Ada ni. Ada. Oh, beres. Ah, beres ya. Ah, beres. Waalaikumsalam. Nak dihirak nak wigi ni. Kena wigi, nak wigi. Ah, beres. Nanti kau wigi. Ayah kau wigi. Ha, we are gapo bo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ada ni. Tamu cek apa semua ni? Berdua ni tak perlu apa pula. Tak tahu apa. Tracek je. Ada ni. Di isokul. Lelek lu mentak. Toge lagi. Nanti lah sama duit sokok gapo pula ni. Mentari-mentari. Oh, sama nak gemen dah. Ya socek. Ya socek lalu. Kalau ya buat lah. Ya sudah buat lah. Ya socek lalu. Apa ya boleh. Agak tu style dia. Boleh, boleh. Mereka request lah. Request. Kita ambil orang atas kali dah. Ambil orang atas kali. Kita ambil orang atas kali. Ya, mari buatlah rumah kereta ni. Pasal rumah dia... lain seluk belako, pakai lain unlimited berapa pun seluk belako. Mari merita, pakai wifi ya, tak setakut. Aizah Arifin, terima kasih Aizah Arifin. Tubik dulu biar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, dah kata api ni ni. Ya, ya, ada beradik sama ni. Oh. Eh, kata api ni. Oh, ada kata api ni. Sore lagi. Sore lagi nak ngorek dah ni. Nak ngorek dah ni. Oh, boleh topi. Terima kasih Feza lapi-lapi. Assalamualaikum eh. Waalaikumsalam. Eh, duk mana nampak pun duk atas buk. Oh, duk atas buk. Eh, alah. Habis tu rumah, meh. Oh. Tu gambar ringan. Oh, gambar ringan, eh. Eh, duk kapur-kapur rumah tu. Kapur-kapur. Duduk. Lo ni kawan duduk Selangor. Kapur-kapur tu lun. Selangor? Oh, lun dek. Oh, dek kenal lun dek. Tak ingat kau kapur. Tak boleh jumpa. Lun dek balai Islam tu dah. Haa. Balai Islam. Haa, jual lo. Haa, kita pergi balai Islam kali. Mereka jual gambar Islam. Tak, dia ambil duit kita. Duit kita ada boleh-boleh, Yowi. Oh, duit zakat. Oh, tak tahu Yowi duit gapa. Boleh-boleh, kena gambar ya. Balai oh, Islam. Kemah, meh. Meh? 300 juga. 300 juga. Oh, jadilah, meh. Rezeki. Oh, oh. Yowi boleh-boleh, Yowi. Meh, ada mana ni? Ada rumah adik kita ni. Ada rumah adik, Allah. Oh, meh, ha. Nak tanya, kedai ada berhenti, Yowi? Bukti hari tu ada. Hari tu ada tak ada tu. Tak ada. Kita tunggu seminggu pula seminggu. Oh, kita nak nyari bukti yang lah ni ni meh. Ah, tunggu seminggu kita boleh ayak ke boh kita tu. Yo aklik ya. Go berapa kala? Bukti go 400 go. Ah, oh, jalah dah tu memang harga dia. Kalau bawah 500 tu jalah dah. Ha, harga lebih kuat tu. Ada oh, wah item berlaku dah bukti macam boleh lebar tu. Ho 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 boleh catch. Ah, ya, ada pula lah besar tu. Ah, ha betul ah. Ha tak apa kita boleh tu. Ha nanti ajar reka. Ha lepas tu nanti. Mesej aku TikTok ah. Mesej aku TikTok nombor tu. Ha nanti kita mesej. Ha. Ha sehat molek nampak tu meh. Ha ha berpah ke singa daging. Oh kemah singa daging apa buat? Ya. Yeah. Jamu. Duk, ni kuasa rumah kita jamu kan, kita nak ajak makan. Gitu oh, lah. Oh sejak meh. Eh, tak ada wih hadiah ke raya ni? Oh nanti kita wih pas ni. Haa. Tak ada. Tak ada nak wih banyak. Wih lah sikit-sikit.
Wiam tak apa, askar dia lah. Ya. Askar dia lah. Beg, tak ada. Bujian je, bujian je. Kita boleh itu. Ejah bujian. Ejah bujian. Messi ikut detok pasal kita tu lah. Kita mesti nombor telefon. Yeah. Wah, we tepuk seminggu dah. Seminggu dah. Boleh, boleh, tak ada. Saya ada ke saya? Saya, saya. Nanti kita pergi ambil kapu. Saya ada dah lah. Tak apa lah. Tak apa kita ejah dia. Esok kita masuk kerja tu. Nanti esok, oh ya, agak berapa kita kita mesin nombor kan? Mesin nombor. Leh? Tak apa. Baiklah, baiklah, baiklah. Baiklah, baiklah. Okey, okey, thank you. Bereh lo, kasih. Ada lo. Bereh lo. Nak tutup orang kau kawui ke. Orang kawui hadiah. Haa, tengok. Gayo. Gayo. Buat dulu, buat dulu. Tunggu oi, oi. Azmi, je ah. Oh, pai span wi pulak dah tengok. Wi pulak. Ya banyak anu wi. Lagi top 40 pesen ni. Banyak ni. Top 40 pesen. Kau kenapa hoi nak aku nak bau ni? Kenapa? Kenapa? Wes yo. Kenapa ke mana? Kenapa dia kau dia tu? Gitu. Sami kena aku pelakon ya. Aku kok nego woro kok pelakon. Boleh gi pelakon. Boleh gi pelakon. Ada lagi dia. Oh, ke duk wiagi. Han pas nak tutup kan ni duk wiagi hari ha tengok Azmi je ah. Tapi boleh. Tapi boleh dua wete. Sudah dah lah. Duk wi hari macam. Pak. Tapi belah tu tak jadi. Asal lagi. Pak geben. Pani sengok. Ah si pak geben ke mana? Belah lah. Sudah lah. Mai ya boleh. Tapi yang nak asyik tak ada. Ngano? Ada lagi nak kecik ni. Malah ni. Tutup eh deh. Tutup. Eh? Tu ada lagi tu. Wah tu. Tutup. Wanda orang nak we hadiah lagi. Ya, we hadiah. Eh? Wah tu dah kecoh dah. Oh, tu rezeki sama nanti jangan tutup lagi lah tu. Orang gitu. Oh, orang gitu. Assalamualaikum bosku. Ha, tunggu. Orang suruh tunggu dulu. Ha. Kan tu. Ya. Eh? Ayah ah, boleh makan ikan bakar lah ni. Dua putih kereta api boleh je. Boleh tak? Ada satu lebih. Dua putih kereta api ni? Satu lebih sehari. Tidak satu dua hati. Gitu? Dua putih banyak juga. Nak tengok apa ni. Apa nak tutup mana ni? Abi Yu Yusuf. Aduh banyak ni. Oh tak berhenti. Ya. Seman auto. Mahal kok. Pada dengar kok gitu. Tutup esok be. Yusuf tutup esok. Buat rasa-rasa. Sejuklah sampai malam ni. Liah Kelantan ho. Abi Yu Abi Yusuf. Apih Dali 82. Nasrul Pak eh. Oh. Abi ni banyak ni duit tadi ya Abi ni. Mana tutup warna ni? Pak Su. Pak Su pergi pulak dah. Da'uh. Da'uh pergi pulak dah. Mana kerah gambar tu? Kerah ni. Belah-belah dia. Bada? Tunggu gitu. Tunggu. Baca komen, baca komen tengok. Azwan Aziz. Minta duit banyak. Orang kata minta duit banyak baru orang bui. Minta. Kenapa ya? Atas-atas lagi di kawa. Atas-atas tak? Kenapa ya gitu baru orang bui tengok. Atas orang tu lihat bui lalu. Tengok. Akhirnya. Anak tutup mana ni? Gini, kecek sore lagi. Dia sore lagi? Sore lagi. Sore lagi, gana-gana pun kena tutup tu. Orang nak bear dah ni. Bukan dia ni, ngorik tanah.
Semayakan lah. Kau kata demo berlaku panda, meh. Ramah. Oh, ramah masuk kat ngari ramah lah. Gayu. Terra Rosa. Mana Terra Rosa? Kulit gacu. Tinggal pun Rosja. Tim Rosja. Kerakali. Kerakali. Ho, tengok. Tak berhenti hari ini. Aku mana ni? Assalamualaikum, eh. Waalaikumsalam. Dua agapa ada? Tak ada, meh. Tunggu menggerik ni. Tu kereta apa dia? Tu kereta baru. Duduk sebelah aja kuning. Kereta buat raya. Kereta buat raya ke? Oh, kereta buat raya tu. Kereta buat raya. Duduk kapung apa kapung? Baik, kapung apa? Gunung, basuk. Gunung. Haa, oh, tahu dah. Oh. Jalan lagi binjar, lagi serik. Okey. Panar siur latih. Haa. Ni dalam gunung bacok kuari kat tengok ni. Ada bukit maruk tu lah. Kapung. Meh, burung tuyuh berapa seekor meh? Haa, wadi go. Mahal go meh, wadi go 400 go. Oh, iya lu. Haa. Mana lu? Iya. InsyaAllah. Haa, ada apa? Paiso. Haa, ada apa? Haa. Polong. Berapa seko meh? Wah, 3-400 gak seko. Saya ada dah nak beli bukit ni. Beh, saya ada dah saya. Beh, saya ada dah. Saya tak ada lagi. Oh, you kena ajak saya dulu. Saya bawa kita buat klik burung. Yo. Ha, bawa boleh. Buat klik burung. Yo. Apa bukit meh? Eh? Meh? Harga berapa betul? Ada belakang 30, ada 40, ada 20 ya ada saya. Kalau molek beli aku 100 macam meh. Oh ya lah meh. Aku 100, patut takut. Dia kecek pun ke tu? Dia kecek. Ya. Oh, ada tu. Tapi kena odas minggu lagi lah. Kita odas minggu lagi lah. Ya ada. Oh, dah minggu lagi. Oh, kita lagi. Main boleh sekor. Haa, tak apalah. Eh, mesej. Mesej itu. Mesej ikut titut nombor dah. Pak kita atas burung. Oh, baik. Haa, kita atas burung. Oh, baik. Oh, menggerik lah ni, meh. Oh, ngorik. Oh, ngorik lah. Haa. Kacik ni. Ni dua butir ke tapi apa? Tapi banyak asyik tu. Ada di. Oh. Tak boleh. Yang mana? Pada main esok esok dok itu. Hmm, esok. Hmm. Esok abulo tak taruh hari esok pula. Esok lusa ko. Api dan ni. Cek ni. Oh, wei tak kot. Entuk tutup lagi. Derah dah. Relek je nak tutup kan.